الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أخذنا في الدروس الماضية في تدبر معاني آيات سورة ياسين قصة أصحاب القرية، وما شاء الله طال الكلام عن هذه القصة وبلغت 5 دروس في الكلام عن قصة أصحاب القرية، ووقفنا عند آية 28: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Dan akhir sekali kita berhenti pada kisah tentang orang yang nak pergi berdakwah kepada kampung tersebut yang namanya Habibun Najjar. Habibun Najjar ini apabila dia pergi dakwah, kemudian kaumnya itu bunuh dia. Setelah menyiksa dia, kaumnya bunuh dia. Apabila dia meninggal di atas jalan berdakwah, dia pun dipelawa oleh Allah untuk masuk ke syurga. Apabila dia nak masuk ke syurga, dia terkenangkan nasib alangkah ruginya kaum dia. Bukannya dia mengatakan, inilah kaum aku tak percaya lagi, kan dah padan muka. Bukan gitu, tetapi dia masih ada hati yang lembut. Dia mengenangkan kaum dia sehingga kan dia mengatakan, apabila Allah mengatakan qila dkhulil jannah, masuklah kamu ke dalam syurga, kemudian dia mengatakan apa? Qala ya laita qaumi ya'lamun, alangkah ruginya kalau kaum aku tahu tentang perkara ini, tentang apa yang Allah ampunkan dosa aku, tentang apa yang Allah memberikan aku daripada nikmat-nikmatnya. Itulah dia mengenangkan nasib kaumnya yang tak mengerti. فحبيب النجار لم يدعو على قومه، لكن غيرة الله عز وجل عندما آذوا وليا من أوليائه أعلن الحرب عليهم، كما في الحديث القدسي: من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. فالله عز وجل أرسل عليهم الصيحة فأهلكهم. ما شاء الله. أو bila dia bunuh sahaja Habibun Najjar ini, kemudian Allah menurunkan azab. Yang mana kalau mereka ini tak menerima Habibun Najjar, asalkan mereka tak bunuh Habibun Najjar ini, Allah tidak akan turunkan azab tersebut. Tetapi apabila dia dah membunuh dan menyakiti seorang wali dan kekasih Allah, maka seperti mana dalam hadis Nabi SAW bersabda, dalam hadis Qudsi Allah mengatakan, barang siapa yang memusuhi wali aku, maka sesungguhnya dia telah memusuhi aku, maka sesungguhnya dia telah menempah peperangan di antara aku dan dia. Itu ancaman Allah terhadap wali. Maka bila mereka bunuh wali yang bernama Habibun Najjar ini, teruslah Allah mengisytiharkan perang terhadap mereka dan menurunkan azabnya. Al-an Allah fi hadhihi al-ayah wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihim jundan min as-samai wa kunna munzilin, arad an yuwaddih anna Allah lam ya'lu juhdan fi ihlak haula. Falam yunzil junud min al-mala'ikah min ajl ihlak ashab al-qaryah. فقال وما أنزلنا على قومه، يعني قوم حبيب النجار وقومه، لما أنزلنا عليهم من بعده من جند من السماء، ما أنزلنا جلود من السماء من أجل إهلاكهم، وإنما صيحة واحدة من جبريل أهلكهم في لمحة نظر. وما كنا منزلين، أشد استحقار لهؤلاء واستصغار. ما يعني ما كنا منزلين من الملائكة لهؤلاء، لأنهم يكفيهم صيحة من الله تهلكهم في الحال. فهذه الآية بيان لله استصغار هؤلاء القوم. Apabila Allah menurunkan azabnya kepada kaum ini, Allah tidak pula menurunkan azab yang dahsyat, azab yang besar. Kerana kalau diturunkan azab yang besar, seolah-olah perlukan siksaan yang besar daripada Allah nak hancurkan mereka. Tetapi Allah nak mengecil dan menghinakan lagi mereka ini, sehingga kan Allah mengatakan dalam Al-Quran, وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ، kami tidak menurunkan kepada kaumnya sesudah dia mati sebarang pasukan tentera dari langit. Yang ini bukanlah azab yang pedih-pedih yang besar-besar. Tapi apa yang Allah lakukan? Dan tidak perlu kami menurunkannya, kebinasaan mereka hanyalah dilakukan dengan satu pekikan. Satu pekikan sahaja dah pun cukup memadai untuk Allah menghancurkan mereka ini, untuk Allah mengecil dan menghinakan mereka. قد يتساءل البعض ويقول في غزوة بدر أنزل الله 3000 بلة
5000 من الملائكة في غزوة بدر، فلماذا لم يهلك الله قوم الكفار في غزوة بدر كذلك بالصيحة أو بيهلكهم، وإنما أنزل ملائكة ويكفي ملك واحد، فلماذا أنزل 5000 من الملائكة؟ Tadi Allah tak pula Allah turunkan tentera daripada langit dari dalam bentuk malaikat, tetapi Allah hanya hantarkan pekikan sahaja. Tetapi kalau kita tengok dalam cerita Perang Badar, Allah bantu umat Islam dengan menghantarkan tentera malaikat. Kenapa tak Allah hancurkan musuh dengan pekikan juga? Kenapa kali ini Allah hantarkan tentera daripada malaikat? Dikatakan dalam riwayat tentera yang Allah hantar daripada malaikat itu adalah bilangannya 5000 malaikat. Dan في القرآن هذا في القرآن في القرآن الله في القرآن قال 5000 من الملائكة مسومين. Dalam Al-Quran Allah mengatakan Allah turun 5000 malaikat untuk bantu mereka. Dan kenapa Allah tak hantarkan pekikan sahaja? Dan laginya kenapa Allah tak menghantarkan satu malaikat sahaja, sedangkan satu malaikat dah cukup untuk memusnahkan musuh-musuh Islam? قال العلماء من أجل زيادة تعظيم للنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يبتهل في غزوة بدر، الله من أجل أن يطمئنه خرج أفواج من الملائكة، أفواج بعد أفواج، ليدل يقول له يا محمد كل هؤلاء تحت أمرك وطوع أمرك. فزيادة لتعظيم النبي صلى الله عليه وصحبه وسلم أنزل هؤلاء الملائكة من أجل يعني طمأنينة الحبيب صلى الله عليه وسلم، ويقدر يهلكهم حتى بدون ملائكة. Maka ulama mengatakan ini adalah kerana nak mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah tu mampu nak menghancurkan dengan cara yang mudah. Tetapi Allah sengaja menghantarkan malaikat, dan pulaknya malaikat beribu-ribu. Kenapa? Kerana nak menunjukkan, nak memberitahu kepada orang bahawasanya aku sanggup melakukan perkara ini, aku sanggup menghantarkan bilangan-bilangan yang banyak daripada malaikat, semata-mata nak memberitahukan bahawasanya aku mengutuskan 5000 malaikat ini untuk berada di bawah telunjuknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk diarahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam medan perang. Begitulah Allah nak menunjukkan kehebatan dan keagungan bantuan Allah terhadap kekasihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. ذكر الإمام مسلم في صحيحه قال بينما أحد الصحابة وهو يهاجم العدو، يريد أن يتقاتل مع العدو في غزوة بدر، إذ سمع صوت هاتف يقول أقبل حيزوم، أقبل حيزوم أو خيزوم، أقبل قليل ألا رأى أنف الكافر تقطع، وقليل ألا ورأسه تقطع قبل ما يقطعه هذا الصحابي. طيب ثم سألوا النبي ناتي من حيزوم؟ أيوة أقرب حيزوم. Dalam cerita Perang Badar juga ada peristiwa yang berlaku, yang mana seorang sahabat ni dia tengah nak berlawan pedang lah dengan musuh. Berlawan pedang dengan musuh, baru aja nak mula dia pun dah bersedia nak berlawan. Bila dia bersedia aja, dia dengar orang sebut, tak tahulah orang ke apa, ya, ada sebutan lah. Dia sebut apa, dekatlah wahai Haizum, dekatlah wahai Haizum. Kemudian dia dengar suara tersebut, dia pun tertanya daripada mana suara tu datang. Bila dia tengok ke arah musuh, tiba-tiba hidung musuh tu terputus. Kejap lagi tengkuk musuh tu pula terputus, tiba-tiba aja, sedangkan belum mula lagi perlawanan pedang tu. بعد انتهاء المعركة هذا جاء الصحابة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا سمعت الهاتف يقول اقبل حيزوم، ثم قتل هذا قبل أن أقتله أنا يا رسول الله، ما هذا؟ فقال له صلى الله عليه وسلم هذا حيزوم فرس لأحد الملائكة الذين جاءوا من السماء الثالثة. فرس يعني خيل لأحد الملائكة الذين جاءوا من الله السماء الثالثة. اقرب تعال حتى نقتل هذا. اسم الملك، اسم الفرس حق الملائكة حيزوم. هو الملك ينادي حيزوم أنه يقرب أو شيء من أجل قتل هذا، أو أقبل يا حيزوم.
Jadi bila dengar suara dekatlah wahai Haizum, itu bila sahabat tu dah habis peperangan, sahabat tu pun tanya Nabi SAW. Dia kata, benda ni berlaku, aku dengar suara begini-gini. Nabi pun mengatakan, sesungguhnya Haizum itu adalah merupakan tunggangan malaikat. Jadi bila dalam peperangan, malaikat nak suruh tunggangan dia ni pergi bunuh orang kafir, jadi suara malaikatlah yang menyuruh Haizum untuk mendekatkan diri kepada musuh tersebut. Jadi dia panggil, wahai Haizum dekat, wahai Haizum datang dekat. Jadi Haizum ni pun datang dekat, dia pun bunuh musuh Allah itu. Haizum tu adalah kuda dari langit ketiga, turun ke bawah untuk perang. Begitulah syarahannya daripada Ustaz Syahir. Afwan. Wa sayyidina kadzalik al-Abbas bin Abd al-Muttalib kan fi saf al-musyrikin fi ghazwat Badr. فكان من الأشخاص الذين أسروا قتلوا 70 من المشركين وأسر 70. فكان سيدنا العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم من ضمن الأسرى. فوالذي أسره رجل قصير. سيدنا العباس كان فخم وصوته يعني جهوري الصوت. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له هذا الرجل القصير، أنا أسرت العباس. فالعباس قالوا أنت لم تأسرني، أنت لقد رأيت رجل آخر الذي أسرني. فقال النبي نظر إلى هذا الرجل القصير وقال له لقد ساعدك أحد الملائكة. Begitu juga cerita pakciknya Nabi, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Sebelum dia masuk ke dalam agama Islam, dia mengikuti perang tersebut. Dalam perang Badar, dia bagi pihak musuh, dawan dengan ucap aku. Tetapi yang aku nampak, tangkap aku adalah seorang yang badannya sangat besar. Jadi orang ni pun dianya tak nampak orang badan besar tu, tapi musuh Islam ni nampak. Sayyidina Abbas ni nampak. Jadi Nabi SAW pun lihat, tengok kepada sahabat yang kecil ini, dan Nabi pun mengatakan, sesungguhnya yang membantu kamu pada waktu peperangan itu adalah malaikatnya Allah. ثم الله عز وجل قال إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يعني ما كان عذاب أصحاب القرية إلا صيحة، ويكفي أن يقول صيحة، لكن أكدها أنها واحدة، يعني من أجل أنه يعني شيء بسيط عبارة عن صيحة من جبريل أهلكتهم. عندما يقول صيحة قد يتبادر أنه كيف قال صيحة واحدة، دلالة على يعني سهولة إهلاك هؤلاء، وأن الله بإمكانه يهلك غيره من الأمم بأي شيء بسيط سبحانه وتعالى. فإذا هم خامدون، خامدون يعني هلكا ميتون، بمجرد ما هلكم بهذه الصيحة فإذا هم خامدون، دلالة الخمود دلالة على الرماد من النار، خلاص يكون خامد بعدما تنتهي النار يخمد هذا الرماد وهم مثله. Kemudian dalam cerita ini Allah mengatakan in kanat illa sayhatan wahidah. Kebinasaan mereka hanyalah dilakukan dengan satu pekikan. Kalau dalam ikut bahasa Arabnya, bila Allah menyebutkan sayhah, itu membawa maksud satu pekikan. Tapi kenapa selepas itu Allah menyebutkan wahidah yang membawa maksud satu juga? Kerana kalau Allah tak menyebutkan satu wahidah itu, Allah hanya menyebutkan sayhah, memang akan dipahami sebagai satu kepekikan. Tetapi orang mungkin boleh menyangkakan bahawasanya satu pekikan yang sangat dahsyat. Maka Allah nak menunjukkan pekikan ini sangat-sangat sederhana aja, taklah terlalu dahsyat sehinggakan mereka ini terus mati. Pekikan yang Allah hantar ini sangat-sangat sederhana untuk menghinakan mereka. Maka Allah mengatakan sayhah, tak cukup dengan satu, Allah tambahkan lagi wahidah di belakang itu, nak mengatakan pekikan itu sangat-sangat sangat-sangat biasa sahaja. Kemudian apa? Allah mengatakan faidahum khamidun. Khamidun ni dalam bahasa Arab binasa, yang hujungnya adalah kematian. Maka mereka itu binasa dan penghujung mereka adalah mati. Dan khamidun ini membawa maksud cara matinya adalah seperti api. Apabila api itu menyala, terpadam sahaja api, maka yang tinggal itu adalah abu. Dan abu ini dah tak lagi mampu untuk melakukan apa-apa, hanya terlentar sahaja. Begitulah mereka setelah
mendengar pekikan tersebut, mereka semua jatuh mati seperti abu yang baru sahaja dibakar. Wa kam min al-aqwam alladhi thabat an Allah ahlakahum as-sayha. Man ya'raf al-aqwam alladhina ahlakahum Allah bis-sayha. Ini soalan cepu mas. Habib tanya, berapa banyak kaum yang dihancurkan oleh Allah dalam bentuk Allah menghantarkan pekikan? Ada yang tahu? Ada halakahum Allah berrih. Man? Man? Qawm Sayyidina Thamud. Qawm Sayyidina Thamud ahalakahum Allah bisayha. Hada al-awal. Ya, yang pertama sekali kaum Samud. Kedua? Thani? Hada kaum Salih, Thamud hawala kaum Sayyidina Salih. Kaum Nabi Salih tu kaum Thamud namanya. Sama. Ismuhum Thamud. Ad ahlakahum Allah bil-rih, arsala alaihim rihana. Kaum Ad bukan dengan pekikan tapi dengan angin yang Allah tiupkan. Al-qawm al-thaniya qawm Sayyidina Shu'aib. Fa'akhadat alladhina zalimu sayha fa'asbahu fi diarihim jathimin. Qawm Sayyidina Shu'aib. Qawm Madian. Yang kedua kaum Madian, iaitu nabinya Nabi Shu'aib. والثالث قوم لوط سيدنا لوط. سيدنا لوط ها من اسمه سالم. طيب yang ketiga kaum Nabi Lut. الله جعل من هو برفعهم جبريل طرف جناحه إلى السماء وعندما جعل عليها سافلها وصاح عليهم صيحة فأهلكوا. قوم سيدنا لوط. قوم نبي لوط ni Allah angkatkan mereka daripada bumi, angkatkan hingga naik ke atas, kemudian Allah terbalikkan bumi tersebut dan mereka masih di atas tanah yang terangkat itu. Allah terbalikkan, kemudian sebelum Allah menghempas, Allah meniupkan, Allah membunyikan pekikan tersebut. Bila bunyi sahaja pekikan, maka mereka semua mengalami azab tersebut, barulah Allah hempaskan mereka. والقوم الرابع قوم أصحاب القرية أهلكهم كذلك في الصيحة. Yang keempat adalah dalam yang diceritakan dalam surah Yasin ini. ونسأل الله عز وجل أن يسلمنا من جميع الأمراض والآفات والبلايا. Mohon supaya Allah lindungi kita daripada segala penyakit, segala murkanya Allah. نحن وإياكم في هذه الأيام الأيام مباركة ونحن قريبين على النصف من شعبان. قالوا في رجب أفضل أيام رجب العشر الأيام الأولى بسبب وجود فيها أول ليلة من رجب، وأفضل الأيام في شعبان هذه الأيام أيام العشر الوسطى بسبب وجود ليلة النصف من شعبان، ورمضان أفضل أيامها العشر الأخيرة بسبب ليلة القدر. Ulama mengatakan kita bersyukur juga kepada Allah kerana diberikan kesempatan untuk masih terus hidup pada malam yang mulia, malam-malam yang sangat mulia, dan iaitulah malam-malam menghampiri kepada malam nisfu Syaban. Ulama mengatakan antara malam yang paling mulia dalam bulan Rajab adalah 10 malam terawal. Kenapa? Kerana diawali dengan awal Rajab. Disebabkan awal Rajab itu, maka 10 malam seterusnya dimuliakan. Kemudian ulama mengatakan lagi 10 malam paling mulia untuk bulan Syaban adalah 10 yang di tengah. Kenapa? Kerana adanya nisfu Syaban. Kemudian ulama mengatakan lagi 10 malam yang paling mulia dalam Ramadan adalah 10 malam terakhir, kerana di situlah adanya malam Lailatul Qadar. Nahnu wa iyyakum al-an fi hadhihi al-ayyam al-fadilah muqbila 'alaina lailat النصف من شعبان، وفي هذه الليلة العظيمة يغفر الله لجميع البشر إلا أشخاص، مجموع الروايات بلغوا 14 شخص لا يغفر الله لهم. Maka kita sekarang ini dah menghampiri malam yang sangat-sangat dimuliakan oleh Allah, yang mana pada malam tersebut Allah nak memberikan pemberian yang sangat banyak kepada hamba-hambanya. Lebih-lebih lagi Allah sangat-sangatlah bersedia dan gembira untuk mengampuni segala dosa yang dilakukan oleh hambanya pada malam ini.
dan Nabi memberitahu beberapa golongan yang tidak akan diterima oleh Allah pada malam nisfu Syaban ini. Ulama menghimpunkan golongan ini sebanyak 14 golongan. Wa min haula'i al-ashkhas alladhina la yaghfiru Allah lahum al-mushahin al-mushrik awalan. Yang pertama sekali daripada 14 ini adalah musyrik yang menyekutukan Allah. Wa al-mushahin alladhi fi qalbihi shahna 'ala had min al-muslimin. Yang kedua adalah orang yang dalam hatinya ada memusuhi atau benci terhadap orang Islam yang lain. Wa qatil an-nafs alladhi yaqtul nafs. Dan yang membunuh orang lain. Wa as-sahir alladhi yastakhdim as-sihr. Yang keempat yang mengamalkan ilmu sihir. Wa 'aqil walidain. Yang kelima adalah yang derhaka kepada dua orang tua. Qati' al-arham. Yang keenam yang memutuskan silaturahim. Ila akhir wa kadhalik alladhi yusbil izarahu min ar-rijal alladhi yusbilu tahta al-qadamain. Kadhalik hadha la yaghfiru Allah lahu. Kemudian di antara mereka juga adalah mereka yang memanjangkan pakaian mereka bawah daripada buku lali. Takam بسبب الخيلة والكبر. Bukan memanjangkan bawah buku lali semata-mata untuk bongkak dan merasa bangga dan tinggi daripada orang lain. Kalau memang pakaiannya bawah buku lali, tak apalah. Tapi kalau dia sengaja memanjangkan pakaiannya kerana nak menunjuk-nunjuk ataupun merasa bangga, inilah golongan yang disebut sebagai tak diterima malam nisfu Syaban. Walladhi ya'mal fil makas ad-dharaib hadha ya'khudh dharaib 'ala an-nas dhulman wa 'udwanan. Hadha kadhalika min al-ashkhas alladhina la yaghfiru Allah lahum. Kemudian mereka yang kerjaannya adalah mengambil duit secara paksaan daripada orang-orang lain. Contoh mengutip apa sewa yang tak patutnya dikutip secara zalim lah, secara yang tak sepatutnya. Mereka ini tak diterima. Wa syaribil khamr wal mukhaddirat wal a'yadu billah. Dan mereka yang meminum arak dan juga menggunakan segala yang sejenis arak dan dadah. Wal hasil anna hadhihi laylah fursah lak anna Allah yaghsil qalbak wa idha fi sayyiat yubdilha ila hasanat lakin bi syarat annak la takun ahad haula al asnaf. Pada malam ini Allah dah menyediakan dan dah mempersiapkan bagi hamba-hambanya itu, yang Allah itu dah sudi nak membersihkan hati-hati hamba yang menerima Allah pada malam itu. Allahnya hanya menunggu. Maka apabila orang itu pergi menghadap kepada Allah, Allah akan cucikan hatinya. Kemudian segala yang buruk dalam hatinya akan digantikan dengan kebaikan. Tetapi hanya perlu pastikan yang kita pada malam itu tidaklah digolongkan bersama salah satu daripada 14 golongan ini. Fil hadith an Nabi SAW, "Idza kanat lailatu nusf min Sya'ban, faqumu lailaha wa sumu naharaha." Sunnah. كلها الباقي يوم السبت إن شاء الله يكملهم. من يحضر السبت إن شاء الله في هذا من حضر يكمل الأشخاص. Tadi Habib bagi tahu bilangannya 14. Yang dibagi tahu pada malam ni baru 9 lah. Insyaallah nautikum ya. Bakinya insyaallah siapa yang hadir majlis nisfu Syaban Sabtu malam. Hatta yahdhur. Ni baru macam trailer lah. Ceritanya penuh Sabtu malam Ahad. Nabi SAW ayuh, qala idza kanat lailatu nusf min Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha. Nabi SAW dalam hadis Nabi mengatakan apabila mendatang kepada kamu malam nisfu Sya'ban, maka bangunlah kamu pada malamnya dan puasalah kamu pada harinya. وكان كثير من السلف الصالح منهم سيدنا علي بن أبي طالب وغيره يفرغ نفسه للعبادة في هذه الليلة الشريفة. Ramai di kalangan para sahabat apabila menghampiri kepada malam nisfu Syaban ini, mereka dah mengasingkan diri mereka daripada orang lain, terus masuk ke dalam tempat yang asing dan terus beribadah untuk menyambut kedatangan malam yang mulia ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كذلك في هذه الليلة المباركة يفرق ويبرم فيها يكتب كما في الآية فيها يفرق كل أمر حكيم تكتب آجال الناس خلال العام
من يموت من الناس، من يتزوج، من يحج. قال حتى الحجاج كما فيما رواه الإمام الطبري في تفسيره عن عكرمة، قال يكتب في هذه الليلة من يحج فلا يزاد من الحجاج ولا ينقص ممن كتبهم في هذه الليلة. فهذه الليلة مباركة يكتب فيها آجال الناس وأرزاقهم وما يكون في هذه السنة خلال السنة. فلهذا يعني سن العلماء أنهم أو استحب العلماء أنهم في عصر هذا اليوم أو في نفس الليلة يأتون بأدعية أن الله يكتبهم في أم الكتاب وفي اللوح المحفوظ من أهل السعادة، من أهل طول العمر وهكذا، فيقرؤون ياسين بنية طول العمر، بنية دفع البلاء، وإن شاء الله يكون هناك ذلك نفس الشيء. Pada malam nisfu Syaban ini dikatakan bahawasanya malam itu Allah menulis suratan bagi setiap hambanya. Allah menuliskan suratan apakah ketentuan-ketentuan yang Allah tentukan untuk kita sepanjang satu tahun. Daripada nisfu Syaban ini sehinggalah nisfu Syaban yang akan datang, Allah akan menulis pada malam nisfu Syaban. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani, dia mengatakan, Nabi SAW mengatakan, di antara suratan yang Allah tulis adalah siapa yang pergi menunaikan haji. Dan kalau Allah menuliskan bahawasanya orang tersebut akan pergi haji pada tahun itu, maka tak boleh tak mesti akan tertunai kerana dah ditulis oleh Allah. Di antara perkara yang ditulis juga siapa yang mati, bagaimana rezekinya sepanjang tahun. Maka oleh itulah ulama mengambil untuk menggalakkan kepada orang ramai apabila datang sahaja nisfu Syaban ini, asar sebelum nisfu Syaban, selepas asar sebelum malam nisfu Syaban itu digalakkan untuk kita dah mula sangat-sangat tekun dalam ibadah. Sebab itulah kita baca Yasin 3 kali apa semua, untuk minta supaya Allah tulis perkara-perkara baik dan Allah golongkan kita sepanjang tahun di kalangan mereka yang orang-orang yang disukai oleh Allah. Sebab itu kita bacakan Yasin 3 kali. Yasin pertama dan kedua dan ketiga semuanya niatnya berbeza. Antaranya adalah supaya dipanjangkan umur, diletakkan di kalangan orang-orang yang baik dan sebagainya. Fi sa'atir rizq, kesihatan, keluasan rezeki dan sebagainya. Fa nas'al Allah azza wa jalla an yaktubna fi sahaifina min as-su'ada al-munawwarin alladhina razaqahum Allah al-arzaq al-hissiyyah al-zahira al-rizq al-halal al-tayyib al-mubarak. Amin amin. Wa anna Allah azza wa jalla yadfa wa iyyakum wa iyyana wa 'anna wa 'ankum jami'a al-balaya al-zahira wa al-batina, wa anna Allah azza wa jalla yu'id 'alaina laylat an-nisf min sha'ban sinin 'adida wa 'awam madida fi khayrat wa masarat wa sa'adat. وأن الله يبارك لنا فينا وفي أوالدينا وأولادنا وأهلينا ويطول أعمارنا في طاعة الله ورضاه. وإذا جاء وقت الموت نسأله عز وجل أن يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أنا الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، علينا وعدك علينا ومولينا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.